السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. balagh ar-risalah wa adda al-amanah wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghummah wa jahada fillah haqqo jihadih hatta atahu al-yaqin Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim amma ba'd usmain muslimat sabat pendengar ikiman dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala marilah sama-sama kita mulakan pagi kita dengan merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala di atas segala nikmat yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita terutamanya nikmat iman dan Islam dan marilah sama-sama kita bersyukur dengan mentaati segala perintah Allah melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan rahmat dan taufik serta hidayahnya kepada kita menerima segala amal ibadah kita mengampunkan segala dosa, kesalahan dan kesilapan kita dan mudah-mudahan Allah golongkan kita dalam kalangan hamba-hambanya yang bersyukur. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita masih lagi berada dalam ayat yang ke-55 daripada surah Ali Imran. Mana Allah berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. اذ قال الله يا عيسى اني متوفيك ورافعك الي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا الى يوم القيامه ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأَحْكُمُ بَيْنَكُمْ فِيمَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ yang bermaksud ingatlah ketika Allah berfirman wahai Isa sesungguhnya aku akan mengambilmu dengan sempurna dan akan mengangkatmu ke sisiku dan akan membersihkanmu dari orang-orang kafir dan juga akan menjadikan orang-orang yang mengikutmu mengatasi orang-orang kafir yakni yang tidak beriman kepadamu hingga ke hari kiamat. Kemudian kepada akulah tempat kembalinya kamu, lalu aku menghukum, yakni memberi keputusan tentang apa yang kamu perselisihkan. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah, kita telah melihat sebesedikit pentafsiran ayat ini, iaitu sebahagian dari, dari bahagian awal mengenai dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan kepada Nabi Allah Isa alaihi salam dan perbahasan kita pada pertemuan yang lepas terhenti dalam menyatakan mengenai apakah pandangan yang terpilih dalam memahami maksud kalimah inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya bagaimanakah Allah Subhanahu wa taala telah mengangkat Nabi Isa alaihi salam dan bukanlah nabi Isa itu dimatikan seperti mana yang difahami ataupun seperti mana yang mungkin difahami daripada kalimah mutawafika Muslimin muslimin dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kesimpulan yang diberikan oleh penulis tafsir Al-Wasit iaitu al Syekh Muhammad Sa'id Tantawi menyatakan bahawa selain daripada ayat-ayat Al-Quran yang menyokong bahawa perkataan mutawafika itu bukanlah bermaksud Allah menamatkan nyawa atau mematikan Nabi Allah Isa alaihi Terdapat hadis-hadis yang banyak yang dikatakan mencapai tahap mutawatir iaitu mutawat mutawatir maknawi. Bermaksud hadis-hadis itu dipindahkan daripada satu kumpulan ke satu kumpulan yang mustahil mereka itu berpakat berdasarkan bilangan yang banyak. Mustahil mereka itu berpakat untuk melakukan pendustaan. Maka berkata Imam Ibn Kathir telah disebutkan di dalam hal berkenaan dengan turunnya Nabi Isa alaihi salam ke dunia pada akhir zaman ia akan membawa keadilan dan akan akan menjadi penentu kepada segala yang diperselisihkan berdasarkan kepada syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan di antara hadis-hadis yang berkenaan ialah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa beliau berkata sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan hampir tiba saat akan turunnya pada kamu anak Maryam itu Nabi Isa bin Maryam dengan hukum yang adil yang mana baginda akan membunuh Dajjal dan menghapuskan khinzir mematahkan memusnahkan salib mengenakan jizyah melimpahkan harta dan memastikan sujudnya manusia hanya kepada Allah Tuhan Rabbul Alamin maka zahir hadis ini dan hadis-hadis yang seumpamanya daripada hadis-hadis yang sahih berkenaan dengan turunnya Nabi Isa alaihissalam membuktikan bahawa turunnya baginda itu adalah dengan roh dan jasad baginda seperti mana Allah Subhanahu wa taala mengangkat baginda juga dengan roh dan jasadnya maka ini merupakan hujah yang kedua adapun alasan dan hujah yang ketiga pula ialah pandangan ini iaitu pandangan yang mengatakan bahawa Nabi Isa alaihissalam diangkat Allah dengan roh dan jasad-jasadnya merupakan pandangan jumhur dan majoriti para ulama. Dan pandangan ini adalah pandangan yang selari dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala muliakan baginda iaitu Nabi Isa alaihi salam dengan pelbagai kelebihan dan mukjizat. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka kesimpulannya ialah sesungguhnya Nabi Isa alaihi salam itu telah diangkat Allah Subhanahu wa taala dengan ruh dan jasad baginda tanpa dimatikan seperti mana matinya orang-orang lain dan merupakan suatu kelebihan yang diberikan hanya kepada Nabi Isa alaihissalam yang akan diturunkan semula dan penurunan semula itu suatu perkara yang tidak dapat dinafikan kerana telah dijelaskan di dalam nas-nas yang sahih dan kita sebagai umat Islam hendaklah menerimanya dengan rela hati muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala maka kesimpulan makna daripada awal ayat ini sehinggalah pada kalimah warafiuka ilayya itu bermaksud ingatlah wahai orang yang membaca al-Quran agar kamu mengambil ibrah dan pengajaran tatkala Allah berfirman kepada nabinya Isa alaihi salam inni sungguhnya aku mengambilmu secara sempurna dengan ruh dan jasadmu daripada bumi warafiuka ilayya dan aku angkat kamu ke, di sisiku, di sisi tempat yang mulia di langit agar engkau memperolehi bahagianmu dalam kehidupan ini di sana sehinggalah sampai masanya akan kuberikan keizinan buatmu untuk turun semula ke muka bumi muslimin muslimat yang dirahmati Allah seterusnya dalam ayat ini yang berbunyi wa mutahhiruka الَّذِينَ كَفَرُوا bermaksud dan aku menyucikan kamu daripada golongan yang kufur yakni bi ibadika anhum dengan menjauhkan kamu daripada mereka dan dengan menyelamatkan kamu daripada apa yang mereka rancang untuk menjejaskan kamu dan menyakiti kamu dan menyucikan kamu membebaskan dirimu daripada segala fitnah yang mereka lemparkan yang mereka sebarkan tentangmu dan tentang ibumu yang mulia itu daripada sebarang pendustaan dan kebaktilan. kemudian sambungannya lagi wajjalul ladina tabauka dan aku jadikan orang yang mengikutmu iaitu orang yang tunduk patuh dan taat serta beriman denganmu dan yang membenarkanmu dan men dan membenarkan setiap nabi yang diutuskan Allah Subhanahu wa taala tanpa membezakan sesiapa pun dalam kalangan mereka dan kemudian sambungannya lagi fauqal ladzina kafaru ila yaumil qiyamah bermaksud dan aku jadikan golongan tersebut mengatasi dan dijadikan lebih mulia berbanding golongan-golongan yang ingkar denganmu dan yang ingkar dengan rasul-rasul selain daripada mu sehinggalah hari kiamat bagaimanakah bentuknya Allah menjadikan golongan beriman itu mengatasi golongan kafir ai fauqahum bihujjatihim dengan mempunyai hujjah mempunyai dalil yang sebenar dan dengan kesejahteraan i'tiqad dan akidah mereka dan dengan keupayaan dan kekuatan madiyah, kekuatan kebendaan dan ruhiyah, kekuatan rohani ila yaumil qiyamah sehinggalah ke hari kiamat. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Maka ia ditujukan kepada pengikut Nabi Nabi Isa alaihi salam. Iaitu yang ikhlas dalam ibadah mereka hanya kepada Allah Subhanahu wa taala yang memperakukan keesaan Allah Subhanahu wa taala yang menyucikan Nabi Isa daripada dakwaan bahawa baginda ialah anak Allah atau yang ketiga daripada yang tiga atau yang lain-lain yang berupa dakwaan-dakwaan -da palsu daripada mereka yang tidak sebenarnya mahu beriman dengan Nabi Isa alaihi salam Kemudiannya Allah menangguhkan ini dengan frasa thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fi ma kuntum fihi takhtalifun dan kemudiannya kepada Allah lah tempat kembalinya kamu dan destinasi kamu wahai orang-orang yang beriman atau wahai manusia maka hanya Allah Subhanahu wa taala yang Maha Adil yang akan menguruskan apa yang akan berlaku nanti terutamanya apa yang kamu perselisihkan tentangnya sama ada yang yang berkaitan dengan hal-hal keagamaan maupun hal-hal keduniaan dan kemudiannya Allah Subhanahu wa taala akan menentukan hukum yang sewajarnya buat kamu yang Allah Subhanahu wa taala akan jadikan ia sebagai hukum yang akan ditentukan kepada sekalian hamba-Nya pada hari kiamat muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudiannya Allah subhanahu wa ta'ala memperincikan bagaimana bentuk hukuman tersebut. Dengan firmannya pada ayat yang ke-56 daripada surah Ali Imran. Yang berbunyi, A'udhu billahi minasyaitanir wajim. Amma alladhina kafaru fa'u'adhibuhum azaban shadidan fid dunya wal akhirah. وما لهم من ناصرين yang bermaksud adapun orang-orang kafir maka aku yakni Allah akan menyiksa mereka dengan azab yang amat berat di dunia dan di akhirat dan mereka pula tidak akan beroleh sesiapa pun yang dapat menolong muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang janjinya terhadap orang-orang yang kufur terhadap nabi isa alaihi salam bahawa allah akan mengazab mereka dengan azab yang pedih bukan di akhirat sahaja bahkan bermula di dunia lagi dengan menjadikan permusuhan dan perbalahan sentiasa berlaku dalam kalangan mereka bahkan peperangan dan sesuatu yang menyerupai yang sedemikian itu iaitu azab berupa kekalahan-kekalahan penyakit wabak dan segala bentuk kesusahan yang tidak dapat difahami kadar yang sebenarnya melainkan Allah Subhanahu wa taala dan adapun di akhirat pula mereka iaitu orang-orang yang kafir itu akan dibawa kepada tempat yang akan diazab dengan sebenar-benar azab iaitu azab di dalam api neraka muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala jika kita menghayati ayat ini Allah Subhanahu wa taala meletakkan beberapa bentuk takkidat berapa bentuk penegasan di dalam ayat ini di antaranya bila Allah taala menyebutkan fa iaitu aku akan mengazab bermaksud Allah menisbahkan azab itu kepadanya selaku Tuhan al-qawiyul qahhar Allah subhanahu wa taala yang maha perkasa yang maha yang maha mengatasi dan menewaskan dan menguasai sesiapa juga pun kemudian disebut juga takkid ataupun penegasan dan bentuk masdar iaitu kata terbitan azaban dan juga disebutkan lagi sifat kepada azaban itu iaitu shadidan azab yang pedih selain itu ditambah lagi dengan pemberitahuan bahawa golongan yang diazab ini tidak ada sesiapa pun yang boleh membantu mereka yang boleh mempertahankan mereka yang boleh menghindarkan mereka daripada azab yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala dengan frasa yang berbunyi wa ma lahum min nasirin dan tidak adalah bagi mereka sesiapa pun yang yang berani untuk mempertahankan mereka untuk melindungi mereka daripada azab Allah Subhanahu wa taala muslimin muslimat yang dirahmati Allah kemudiannya Allah Subhanahu wa taala menyatakan pula balasan terhadap orang-orang yang beriman iaitu orang yang beriman dengan Nabi Isa alaihissalam yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa amalladzina amanu wa amilussolihati fayuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbul zalimin bermaksud adapun orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal-amal salih maka Allah akan menyempurnakan pahala mereka. Dan ingatlah, Allah tidak suka kepada orang-orang yang zalim. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Apakah maksud balasan Allah kepada orang-orang yang beriman ini? InsyaAllah akan kita perincikan dalam pertemuan yang akan datang. Aku lu qawli hadha wa astaghfirullahaladzim li walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.